Salam sejahtera seluruh rakyat Malaysia. Berita daripada Malaysia Kini. Kes buli. Polis tahan 6 pelajar MRSM. Polis menahan 6 suspek kes buli didakwa berlaku di Maktab Rendah Sains Semara MRSM Sultan Azlan Shah Kuala Kangsar seperti yang tular di media sosial semalam. Ketua Polis Perak Datu Mayor Farida Latrash Wahid berkata, kesemua suspek berusia 13 tahun itu ditahan ketika hadir memberi keterangan berkaitan kes berkenaan kira-kira 6 petang. Setakat ini 6 pelajar telah ditahan semalam dan mereka masih berada dalam tahanan sehingga kini, katanya ketika dihubungi bernama di IPO hari ini. Tindakan beberapa remaja yang dipercayai pelajar asrama menumbuk dan menendang seorang pelajar lain secara beramai-ramai tular di media sosial menerusi beberapa video berdurasi 13 hingga 30 saat, hingga menerima kecaman orang ramai. Hasil siasatan awal mendapati kejadian berlaku kira-kira 1 hingga 2 pagi pada 9 Desember melibatkan 7 suspek remaja dan seorang mangsa yang kesemuanya berusia 13 tahun. Susulan itu, pihak polis memanggil kesemua pelajar terlibat dan pemilik akun media sosial yang menularkan video berkenan bagi memberi keterangan untuk membantu siasatan kes di bawah Section 147 Kanun Keseksaan dan Section 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sekian berita hari ini, terima kasih.